Lepas pada tu Nabi kata, mung kelik gi ni, tubik pada rumah aku ni kelik gi, benda hak mau reti daripada aku, benda hak mau mik dari aku ni, kena wayak kau orang kata. Tu. Tak tinggal, terlekat di mulut. Kena wayak kau orang kata. Tu nak wayak kata, bila Malaysia tu mari berjumpa dengan dia. Tanya lebih kurang Nabi pun wayak. Nah, wayak so Nabi tanya, mu faham boleh dah gini? Boleh ambil faedah dah lagi ni dengan benda hak aku dah wayak ni? Ah, kawan tu aku duduk dia, eh, amba ni rasa kurang takak lagi Rasulullah ni. Ayah surah pula. Surah. Deh, ya dia waktu pun, ya benak pun kita juga. Tapi oleh kerana ia duduk kecek dengan tuai sendiri, ia kelebihan luar biasa situ je. Buku benak lebih kurang kita juga lah. Bukan kata tiap-tiap Nabi benda wayak pas sekali gus reti selalu. Ada juga hak kena ulai tanya, eh kok mana Rasulullah hak ni amba tak apa faham ni? Ha, Nabi surah, hurai wik dia. Tanya, ha, pasal faham tak gitu? Ha, ia kata amba faham cerak dah, amba faham jelah dah ya Rasulullah. Lepas pada tu Nabi katakan, ha, dengar mulai. Nah, lepas pada tu Nabi kata, mung kelik gi ni, tubik pada rumah aku ni kelik gi, benda hak mau reti daripada aku, benda hak mau mik dari aku ni, kena wayak kau orang kata. Tu. Tak tinggal, terlekat di mulut. Kena wayak kau orang kata. Ha, tu mana kata? Nabi kata kena wayakulu lahum, ini jadi makul kau bagi aku dulu. Liyuballighil hadiru minkumul ana al-ghaiba. Hanalah menyapa oleh hak yang hadir daripada kamu sekarang ni. Menyapa mapo dia? Al-ghaiba anil majlisi, ake orang hak yang ghaib dan orang hak yang tak ada daripada majlis ni. Mungkin awak ya uya tahu. Nah. Itu dia. Imun lah ini. Boleh ni kita ambil satu buat satu kaedah kita. Bila kita kecek popo dengan demo tu benda hok molek. Akhir sekali kita nak katuk cerita, kita kena kata gini. Ah, benda ni kena klik gi wayak demo tadi. Tak apa aku izin wayak demo. Jangan tahu sekak mu saja klik wayak demo kata. Jadi termasuk dalam kata kita ni salah satu daripada bagai dakwah tu. Lagu tu. Ha tu. Siapa dia tu al-ghaibah? Bayar situ. Mim baqiyatil ummati, daripada hak yang tinggal lagi daripada umat aku. Tu. Nah. Hak yang tinggal lagi daripada umat dia tu, Allah reka mari haji tak ada hari sub. Mula daripada hari itu tu hari apa dah. Nah, hatta man sayu jadi. Tu. Hingga mereka yes lagi akan didapati, des lagi akan diadakan akan dia. Hingga siapa orang hak tak ada lagi. Orang yang tak ada lagi masa mu ni, bila dia mari belakang pada mu, wala berapa zaman sekalipun, hendaklah mu hak dia tu kena menyapa dia. Kena dah. Kok kita peridot lah satu kaedah. Eh? Ha? Mungkin sayur jadu tak main tu. Mungkin sayur jadu ni mana benda tak ada lagi zaman tu, tapi ia akan ada. Supaya kita tak anak kita tak ada bini lagi, ha tu. Cucu kita hak kita tak ada bini lagi lah ni. Ha tu panggil memang sayur jadu tu. Nah, benda hak selagi akan dia ada ke. Ha, maka pada demo tu pun hak lapis dulu sikit pada tu. Kena menyapa juga dah tak jalan wajib. Tu lil amri panggil tu. Lil amal tu. Liyuballi syahidu
hendaklah menyapa oleh orang yang hadir pada hari ini, menyapa ke siapa? Al-ghaiba minkum, akeh hok yang ghaib daripada kamu. Hok tak ada lagi hari ini, ah mu kena menyapa ke dia. Kena menyapa. Dua orang tok guru dalam petani ni, hok kita tahu dah. Tak jarang nak dapatilah daripada tok-tok ulai. Satunya Allah yarham tok dalu. Yang keduanya Allah yarham babo mepombe. Babo mepombe. Nah, dua orang tok guru ni bila anak murid naik riwayat dia, tok guru mana kelik ni? Orang tua so kelik bini lah. Tok guru mana kelik ni? Orang tua so kelik kerja. Ha, tak apa ya tu. Tak apa, tak apa, tak apa. Selamatlah. Lepas tu mu kelik duduk rumah, kena mengajar hati. Tu. Kena mengajar. Yalah dah. Tapi ya tak kata kena menyapa sepuluh nidok. Mengajar-mengajar tu, satu bagai daripada menyapa ilmu tu hedok lah tu. Ya beramang hanya dah. Min baqiyatil ummah hatta man sayujadu. Tu dia. Mereka hak lagi akan diadakan. Mana kan? Kamu kelak di rumah ni kena mengajar. Pas mengajar siapa? Orang hak ngak hak dodos masa kita ni. Anak dia tu, derak kita, cucu dia derak kita. Hati panggil mang sayu jadu. Maka kita kena ajar dia. Ha, kena menyapa dia. Ha, itulah kata dia, itu bayar pada kata al-ghaiba anil majlisi mim baqiyatil ummati hatta man sayujadu. Summa qala wa qawluhu wa ablighuni hajata man la yastati'u ibla waha. Wallahu a'lam.